Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersama-sama lagi Kita nak bawa isu pasal rezek lah Lebay-lebay pah ni dia tak boleh lah Dia tak boleh lah tengok anak-anak muda sekarang ni Dia terpaksa buat apa saja untuk nak tarik orang-orang muda Supaya bersama dengan dia Dia terpaksa lah tunjuk dia lah terpaling muda Dengan menggunakan motor kita pun tahu budak-budak sekarang habis sekolah tak ada nak habis sekolah lagi, dah main motor, so sekarang dengan cara dia nak tarik orang-orang muda orang-orang yang geng-geng motor untuk kekal undi PAS untuk PAS maintain dapat undi di PRU 16 daripada kalangan orang-orang muda so di dalam mesyuarat agung kah, mutamar kah, apa kah yang dibuat oleh PAS malam menunggang motor adjet dalam Dewan Ni pertama kali ni sejarah yang aku pernah dengar dalam program parti dibawa motor up ejek. Mungkinlah mereka terdengar ucapan Abdul Hadi Awang. Aku nak mulakan dulu dengan ucapan Abdul Hadi Awang ni. Aku nak mulakan dengan hampa. Hadi Awang pernah kata, bawalah motor RAZ. Ah, so kita nak mulakan video ni. Ini aku just record saja. Jom kita tonton apa moto yang dikatakan oleh Abdul Hadi Awang. RXZ. Ah, ha, pantun RXZ. Abdul Hadi Awang pernah keluarkan satu pantun yang luar biasa, yang tak pernah ada. ah, ha, yang tak pernah ada pantun seperti ini oleh orang-orang politik. Jom kita tonton apa yang dikatakan oleh Abdul Hadi Awang. Orang Melayu naik RXZ. RXZ dibuat dari besi. Besi mesti dia yeah. korek. Ya. Yeah. Korek besi tak boleh hentam dengan tangan dengan kayu. Pertama. Mesti ada mesin. Ya. Yeah. Besi mesti ada lombong. Yeah. Besi yang di lombong mesti dibakar. Yeah. Ada kilang diangkut. Tidak mungkin kerana mahu satu R, X z Semua orang Melayu buat. Tidak mungkin. <laughs> Allah. Allah habis Inilah pantun Abdul Hadi Awang yang mengakibatkan afnan hamimi Tuan Rahim, Tuan Man siap sign dekat kepala RZ tu lagi. Haa, ha, hampa ha, tengok ni. Rasa macam fotografer ambil gambar salah angle. Nampak saiz RZ kuning ni kecil sikit dari yang duk follow tu kan. Haa, nampak? Di dalam program. Program PAH. Tu, bawa motor RZ masuk dewan tu. Allah. Mereka dah tak ada aku. Masa ni mungkin mereka dah tak tahu mereka nak start. Nak start macam mana, so dia startkan dengan motor RZ. Sagi aku nak tunjuk dengan apa beberapa video lakonan yang dibuat oleh budak-budak PAH dan termasuk Afnan Hamimi ni. Oh. Ah. Okay, kita tengok ni eh, lambang gambar seterusnya. Oh, siap buat bendera lagi. Tu, motor RX kot ni. Ha. Ah. Tu dia, tu dia, tu dia. Tu dia, tu dia, tu dia. Ha, orang kata dah tak ada dah. Tak tahu dah. Ah ha, so tepat salah bawa motor RAZ untuk nak tunjuk terpaling kan, terpaling anak muda. So, alright, jom kita teruskan untuk video yang pertama daripada gegempah kita tengok apa dia buat. Okay, satgi aku terpaksa mute kan suara sebab di muzik Uh, dalam dekat dalam dewan ni pun depa ada depa ada pasang lagu aku takut copyright so aku mute kan suara eh. kita tengok apa yang dibuat oleh puak-puak lebai-lebai selak kain ni demi undi anak muda memang tak pernah dibuat oleh parti-parti lain inilah parti yang pertama Inilah parti yang pertama dalam negara Malaysia bawa motor RLZ masuk ke dalam Dewan untuk konvensyen kot kalau tak silap aku. Ini kalau tak silap aku dia perbuat konvensyen saja lah kan. Pasal hari tu kan dah buat proglet RLZ member. <tuh>, Tuh tengok oh, Afnah Hamimi tu macam tak pernah jumpa motor. Kan? Okay bila lah Ha, apabila bagi ARC buat gimmick perasmian, RAZ pun boleh masuk Dewan. Habis semua makan asap. Padam muka. Betul-betul orang kata tak, ada, apa, tak ada kerja mereka ni. Eh, dia tak ada. Kita lakonan-lakonan apa? Awak tak patut ni. ni.

Betul-betul ya, aku pun aku tak faham lah mereka ni ya. Betul, betul ya, betul ya. Bukan nak kata lah, pelik betul lah. Ya. UMNO parti 60, 60 tahun jadi kerajaan pun tak buat macam ni. Oh. Huh. Oh. Ini video ni pelbagai ya, aku aku hanya kutip ya pel, pelbagai posisi. Aa, takbur, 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 takbur. Aa, ini dia side sini pula Afnan Hamimi. Oh. Siap kia macam hebat sangat dah lah kia ni bawa R Ha. Uh. Okey. Allah. Okey, ada lagi satu lagi video yang tak berkaitan ni. Dia punya sudah buat resolusi itu. Okey, ini daripada Afnan Hamimi. Ah. Okey. Tuan Ibrahim, Tuan Man, pilihan pemuda PAS untuk jawatan Perdana Menteri. Oh, aku pun tak faham lah kau. Apa, aku pun, aku pun tak faham lah kawan-kawan aku memberi, uh, Aku pun tak faham macam mana tuan Ibrahim uh, a untuk boleh dinamakan untuk jawatan perdana menteri. Kawan-kawan aku pun dah bagi dah respon, "Alamak, aku pelik betul lah." Jadi jom kita dengar apa yang dikatakan oleh Afnan Ham Saya uh, pas uh, a memimpin memimpin ha. tindakan nasional ha. dan negara-negara. Ha. Ha. Jadi siapakah yang calon yang Mungkin uh, pemuda PAS nak cadangkan sebagai calon PM. <tik> <Pemuda PAS. tik> <tik> saya dah sebut dalam interview dengan Harakadili sebelum <tik> ni Kita ada calon-calon Saya letak pimpinan-pimpinan utama PAS lah Sebagai calon-calon Perdana -calon Menteri Kerana <tik> mereka ni ada rekod-rekod Pernah jadi Menteri Peringkat Kabinet Pernah jadi Menteri Besar di negeri Jadi calon-calon ni dah ada pengalaman mengurus negeri Dan pernah ada pengalaman mengurus negara Jadi tak salah kalau saya cadangkan calon itu sebagai calon Perdana Menteri Ini cadangan benda ni perlu diputuskan di peringkat majlis presiden perikatan nasional tapi cadangan pemuda macam tu lah biasalah cadangan pemuda ni cadangan ok nak sebut ha, nak, nak, nak sebut, nama je Nama satu saya sendiri yang pertama yang saya nak cadang Macam yang saya sebut sebelum ni kita di timbalan presiden Datuk Seri Tuan Perhim kita dah naik presiden PAS ada dua orang naik presiden PAS yang jadi ahli parlimen kita ada siapa lagi? Ramai lagi Menteri Besar Kedah boleh jadi ahli parlimen boleh jadi Perdana Menteri. Ha jadi tak ada masalah. Jadi, number one choice di mana Number one choice timbang presiden. Presiden pun boleh. Sebab presiden ahli parlimen. Tapi kalau mengikut uh, kecerdasan tu mungkin kita nampak sudahlah. Dan presiden pun dah banyak kali sebut dia dia tak tak, tak nak kecerdasan. jadi perdana menteri. Uh, sebab dia memberi ruang kepada orang lain yang lebih bertenaga. Kecerdasan dia kata kecerdasan ha uh, memang tu. Uh. Dia dah sedak dah. Hadi Awang dah unzu. Dia tak ada dah kecerdasan daripada Abdullah Hadi Awang. Nak lagi angkat menjadi presiden. Nak lagi. Angkat jadi presiden. Carilah orang yang kuat, orang yang gagah, orang yang rajin, orang yang dapat buktikan presiden dapat bantu rakyat, dapat fikirkan dasar untuk rakyat, dapat turun padang tengok rakyat. Takkan nak tengok-tengok daripada tingkap-tingkap kereta saja. Ni aku tunjuk dekat hangpa keunzuran Abdul Hadi Awang. kan ini waktu nak pergi parlimen. Ah sajalah ini video-video video-video lama kan Abdul Hadi Awang. Nak pergi parlimen okey. Ini dengan bertongkat apa semua ni. Ah ada hari kena naik kerusi roda nak bagi. Kan? Allah Rabbi, tu tengok. Ha tengok. Oh, macam ni tau. Video dia tu macam satu tahun satu kali mai Macam pertama kali sampai dekat parlimen noh. Ha tu. Ha. Okey. Alright. Bukan nak bukan nak joget pun. Walaupun uzur, Hadi Awang tetap layak jadi PM, bukan nak joget pun. Selepas mendapat kritikan terhadap saranan menamakan Abdul Hadi Awang sebagai calon Perdana Menteri, ulama kanan PAS, Mokhtar Senik menjelaskan beliau menamakan Presiden PAS itu kerana sesuai jika rakyat mahu sebuah kerajaan Islam. "Maksud saya TGHH paling layak itu jika mahukan sebuah kerajaan Islam dan negara Islam. Tapi kalau mahukan sebuah negara sekular liberal yang macam ada sekarang memanglah TGHH tak layak," katanya. Mokhtar mengakui Abdul Hadi 77 Kelihatan uzur seperti yang dibangkitkan sesetengah pihak, namun ia bukan masalah. Tapi kamu kena ingat kerja PM bukan berjoget. Kalau nak berjoget-joget tunjuk langit, memanglah Tuan Guru tak boleh. Ironinya, pada 22 Disember 2017, Abdul Hadi sendiri pernah menegur tindakan menamakan calon Perdana Menteri lebih awal kerana bercanggah dengan amalan Rasulullah SAW dan menganggap ia mungkin menjadi bangkai sahaja. Untuk kenyataan kalau hangpa ingat pernah dikeluarkan oleh Muktasnik Muktasnik pernah keluarkan kenyataan Abdul Hadi Awang ha, dia nak buat macam kenyataan dululah ah ha, pegang jawatan perdana menteri hanya pegang pen saja ha, jadi kerja sehari 4 jam 5 jam ya tak payah kerja 8 jam 10 jam 12 jam apa, apa semua kan ah ha, okey aku nak share bersama dengan hangpa Afnan Hamimi menamakan Tuan Ibrahim, Tuan Man sebagai selaku timbalan presiden PAS untuk jawatan calon Perdana Menteri. So adakah orang macam ni yang pernah angkat jadi Perdana Menteri? Adakah orang macam ni yang pernah dia jadi dia ni diangkat sebagai Perdana Menteri. Oi, malu kau orang oi. Malu kau orang. Ya, uh, saya naik, saya pergi isi RM10 boleh. Dulu saya isi RM10 boleh. Sekarang pun RM10. <laughs> <Cik. laughs> <laughs> tak tahu lah cara fikir dia. Pakci saya nak ada seorang cik pakcik cik dia air motor. Cik. Saya kata pasal apa pakcik? Kenapa? Rosak ke tak? Dia kata habis minyak. Dulu buh RM5 sampai rumah. Sekarang buh RM5 tak sampai rumah. Ah, itulah akibat dia. <laughs> Apa alasan subsidi diesel naik? Sub alasan besar kerana penyeludupan. Nah, ha, habis tu Tuan Ibrahim, Tuan Man nak biarkan penyeludupan tu terus berlaku. Ha? Ha nak membangunkan orang pun agak-agaklah. Motor isi petrol, petrol sampai hari ni dok ada subsidi. Itu diesel, diesel tak ada motor-motor diesel lah. Apa punya formula motor uh, guna minyak diesel? Uh, oleh calon Perdana Menteri PAS. Uh. formula motosikal pakai minyak diesel oleh calon Perdana Menteri PAS Tuan Brahim Tuan Man. Uh. letih weh dapat PM Malaysia macam ni. Agak-agaknya macam mana dia hadap pemimpin luar negara. Dia apa dia nak cakap orang putih tu macam mana tu geng. nah, geng macam mana tu. Uh, okay. Ini ada kenyataan yang dikeluarkan di Facebook Pemuda PAS Tunggak RZ di Muktamar demi mendekati anak muda. Dewan utama di komplek PAS Kedah Alustak pagi ini dipenuhi dengan deruman kuat motosikal apabila tiga penunggang, penunggang Yamaha RZ 135 menunggang di celah ratusan perwakilan pemuda PAS yang sedang duduk dalam Muktamar kali, kali ke-66. Beberapa pemimpin pemuda PAS turut kelihatan menaiki RZ sebagai simbolik untuk menarik hati anak muda. Okey, adalah orang komen dekat bawah ni. Okey, kalau hampa perasan ada orang komen bawah ni. Okey, apa dia kata? Anak Cina sibuk nak masuk universiti. Anak Melayu sibuk nak tunggang RZ. Dah tua nanti pekik Cina nak halau Melayu. Ha. Ah. Anak Cina belajar. Anak Melayu kita menghasut untuk, untuk benci kerajaan. Lahlah mereka akan cakap kenapa Cina gaji besar Haa ha. Simbolik pas walaupun penunggang segala isu Haa Dunia hanya sementara pendidikan tak Tak penting Janji kita hidup bahagia ha. Kalau Cina nak ambil alih negara Minta maaf banyak-banyak Aku tak kisah Bukan Tak cinta tanah air ni Cuma kalau bangsa sendiri pun Pemikiran macam ni Apa Buat apa aku nak pertahankan Haa macam-macam lah rakyat-rakyat respon dan posting screenshot ni pun viral. Ha. Dalam PAS tak semuanya cerdik. Ramai yang bodoh. Ahli PAS usah lebih cerdik daripada Presiden. Ha. Ahli PAS jangan, jangan terlalu terlalu cerdik daripada Presiden. Ha. Presiden tu dah lah bangang. Ha, penyokong dia. Lagi bangang lah cerita dia. Ha. Okay. Alright, itulah sedikit perkongsian daripada Solihin Syabudin. Uh, ha. jadi, takkanlah level tu saja, wahai pas. Ha? Tak pernah riba orang PKR tak pernah buat UMNO BN, tak pernah buat macam hampa. Kan, ha? terdesak sangat ke? nak tunjuk hampa terpaling orang orang muda. Malulah dekat orang. Ha? pentingkanlah pendidikan. Pendidikanlah akan menentukan masa depan kita daripada segi agama ke, daripada segi segi engineering ke, oil and ke. ini nak memperbodohkan dengan membiarkan, menggalakkan terus main motor je. Terus main motor je cerita dia. And ambillah pengajaran. Ambillah kenapa China ni dia tu miskin, dia berhempas pulas, tak mau anak dia main kereta, tak mau anak dia pergi hantar belajar, berhutang. Babe, bukan orang Cina semua kaya lah, sama macam Melayu. Melayu ada yang kaya, ada yang sederhana, ada yang miskin. Sama macam Cina pun ada yang kaya-kaya, ada yang sederhana-sederhana, ada yang miskin-miskin. Berhempas pulas hak miskin ni nak hantar anak dia pergi belajar. Tapi orang Melayu kita, tak ada duit pun salah kerajaan sedangkan peluang pekerjaan tu ada. Kan? Ada kerja banyak. Asbab orang Melayu kita memilih kerja sehingga syarikat-syarikat ni terpaksa menggajikan pendatang asing untuk nak siapkan, untuk nak uh, pastikan kilang dia beroperasi, untuk nak pastikan kerja dia, projek dia berjalan. Sebab orang Melayu kita lah ni hampir tengok dekat dalam Projek-projek binaan. Berapa banyak orang-orang Melayu. Berapa banyak orang-orang Melayu. Tambah-tambah sekarang pula jenis. jenah main motor jenis. Dia nak enjoy hari, hari minggu. Dia nak cuti. Sedangkan projek kena berjalan. Sat-sat cuti. Saat MC. Pagi-pagi ha, nak pergi kerja tu. Ish. Nak pergi ambil MC ke? Aku nak pergi kerja. Ha, pergi ambil MC lah. Ya. Pergi MC cuti dua hari. Cuti tiga hari seminggu. Kerja dua hari. Tapi nak gaji banyak. Ini yang masalah. Kan? Kerja hanya nak 8 jam. Lepas tu awak siapa nak bagi ke Hang sampai 5 6000 Lainlah kalau kalau Hang berpendidikan tinggi. Kan? Kalau Hang bernega ke Hang berpendidikan tinggi. Like. Okey lah Hang nak kerja 8 jam gaji Hang 5 6000 ribu, 7-8 ribu. Okey lah sebab Hang dengan pendidikan yang Hang ada. Hang dapat booking Hang punya gaji Hang. Tapi apabila pendidikan hang rendah, hang tak dapat booking Hang tak dapat booking apa yang hang nak Hang terpaksa ikut daripada bawah, nak, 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 nak. Kalau malas sekali pun nak pergi bajak, masuklah TVET nak buat pergi bar TVET jujur pun cakap, BKL ni bila hang dah start beberapa tahun Ramai orang tengok hang, insyaAllah hang boleh cari makan Am boleh cari makan. Aku duduk dekat Selangor, aku main KS Selangor. Alhamdulillah, abang aku empat beradik ada dekat KL. Empat beradik. Aku, kami starting hujung tahun 2019 sebelum COVID. Abang aku kerja dia cari je projek sebab kawan dia duduk kerja align sekali dengan dia buat projek kabinet. So bila dia dapat sub satu rumah kena buat concrete table, nak buat tile, nak buat tu, Dan lepas tu panggil aku. Abang aku serah dekat aku. Aku dengan lagi dua orang adik aku, aku leader. Akulah akan ajak dia, ajak-ajak adik aku belas semasa satu tahun saja aku ajak adik aku, aku dah ada kenalan yang aku kenal. Aku dah macam aku jalan sendiri. Sebab kami ada background Tibet. Walaupun sebelum ni aku kerja wedding, aku ada aku tahu macam mana wedding 1G, 2G sampai ke 6G aku ada basic sebab aku sakit mata so aku jam aku wedding je sakit mata on the spot wedding baru 5 minit mata aku dah shot so aku resign aku libatkan diri ke dalam tibet kebetulan ayah aku kecil-kecil dia ajak basantai, simel lah dia buat rumah apa kecil-kecil dulu so aku ada cara aku ada ilmu tu kami main duduk dekat KL adik aku Alhamdulillah mereka dah ada basic macam mana nak buat tapi mereka tak boleh buat benda yang finishing. Mereka takut, takut salah. So satu tahun aku ajak adikku dua-dua orang wiring. Mereka tak reti apa. Aku Alhamdulillah. Aku tingkatan 4 dulu aku buah sangat. Pak aku daripada Bali. Dia hantar pergi duduk dengan pak menakian aku dekat sekolah menengah Taman Melati. Sekolah menengah Taman Melati Kuala Lumpur dia ada kos wiring. Aku belajar satu tahun saja. Daripada single phase dan aku dah okay, aku dah pandai single phase. Tapi three phase aku tak pandai. So three phase aku belajar di dalam YouTube dengan tu pakar pakar elektrik dekat Port tu. Uh, apa? Uh, sekarang banyak dia buat aircon. Uh, dia tu pakar elektrik. Aku aku belajar three phase dengan dia punya video saja. Alhamdulillah. Boleh buat satu kedai, satu rumah wiring three phase. So apa yang aku ada, aku ajak adik aku. Adik aku pun dia taklah pro sangat. Bila ada problem short apa semua, kami akan video call, kami akan call, aku akan ajak lagi. Macam mana kita nak trace, Tak mana leakage, tak mana leaking, tam, dekat mana wiring problem. Sebab tu TV sangat-sangat penting. Boleh menjana pendapatan gila-gila. Tetapi projek aircon, projek kabinet, projek renovation. Alamak. Cina, Cina. Jujur aku cakap. Aku ambil job daripada Cina dua tahun. Aku tak mau. Projek abang aku pun aku tolak. Projek kawan-kawan aku hak aku ambil sebelum pun aku tolak. Aku hanya fokus dengan seorang Cina ni je. Dia baik gila dengan aku. Dan aku boleh letak harga mahal dekat dia. Ha, contoh macam kalau kawan kawan-kawan aku rate satu kaki seratus lima puluh. Dekat dia aku dapat satu kaki dua ratus dua puluh. So aku duduk dengan dia. Aku terima job dia. Dia pula sebiji rumah tu. Sebiji rumah renovasi RM80,000. RM120,000. Cina. Aku, bila aku tanya kawan-kawan Melayu. Renovasi saja buat set satu rumah. RM70,000. RM50,000. Tapi yang Cina ni. Ho. Aku tengok dia punya ketah dia. Bila dia buka file pun semua. RM118,000 tujuh puluh lapan, berpuluh puluh atas daripada lima puluh. Kalau lima puluh tu, kira okay, biasa aja rumah tu. Tapi ada tabletop sikit, lepas tu ada ceiling slab, wiring. Tapi bila naik sampai sembilan puluh ribu, seratus ribu, oh ceiling lawa baiknya wiring dia buat. Tapi kualiti tu pada aku, budak-budak dia buat kurang lah. Macam aku kerja-kerja tie, piping, wiring sikit-sikit tu saja. Tapi itulah. Kan? Bila orang Cina tengok peluang berada dalam renovation Dia akan masuk Now sekarang Orang Cina ni hanya jangan bagi peluang dekat dia Dia nampak peluang tu kosong Dia akan ambil peluang tu Dia akan masuk peluang tu Sama macam dekat Baling Macam dekat Baling kedai hardware Cuba tengok berapa banyak kedai hardware-hardware Cina Sebab dia nampak Okay Baling ni makin hari makin membangun Manusia ada ramai So dia buka kedai hardware Beberapa tahun dia sabar. Sekarang kedai hardware bongok, kedai enghoi. Ni macam ni orang duk botong ni. Order. No, bayangkan 20 km daripada kedai tu. Dia pun order dekat dia. Bayangkan. Dan sekarang duk ada online. Dia jual lagi pasal pasal secara online. TikTok shop lah. Shopee lah apa semua. Ui, aku hajat sangat aku nak buat yang tu. And sebab tu aku memang ada azam. Aku nak buka kedai hardware satu hari nanti. InsyaAllah. Tapi apabila handuk bersama dengan PAS, aku tahu, aku nampak, memang aku dapat fikir, otak rakyat akan dijumutkan. Dia guna nama agama kita, dia guna slogan agama, dia gunakan untuk dia nak kekalkan, dia dapat undi. Ah, pok-pok lebay-lebay ni. Dia nak dia dapat kenikmatan dekat dia, dia dapat pencen, dia dapat jadi menteri, dia dapat jadi kerajaan. Yang penting hang anak muda, hang semayang ke, hang tak pandai ke, hang bodoh ke, yang penting hang undi aku. Adakah hang duk dengar kempen-kempen PAS duk selalu pesan sebelum berucap, jagalah semayang lima waktu. Ni, hang dah semayang ke dah? Eh, kalau hang tak semayang, pergi dulu semayang. Kan? Hormati ibu bapa, jaga sedekah, bukan sedekah dekat PAS. Sedekah dekat orang-orang luar hak susah miskin ni. Ini sedekah sedekah dekat PAS saja kepala otak hang. Ini kemusibatan daripada parti PAS ni. Oh bahasa aku syakun. Kemusibatan. Oh karut. Jujur cakap PAS ni karut. Dia boleh guna nama hudud dulu. Hang sokong hudud, syurga dekat ang. sebab hudud ni hukum Allah. Bila kita sokong hukum Allah, syurga untuk kita. Ha, nak buat big apa? Sampai tahap tahu tu kita buat Tuku budak dulu kan. Eh, betul ya, betul ya. Kan sokong pas. Pas dia nak buat hukum Allah. Weh surga lah. Sampai tahap tahu tu aku punya pemikiran ketika itu. Jadi, terima kasih banyak. Bantu aku like dan subscribe. Boleh adakan super chat, super sticker dan super tank. Join membership Salih Syabudin. Bantu tak ketekan iklan satu je. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Aku nak tutup dengan Ahli Parlimen Jasin. Ahli parlimen Jasin. Aku pun tak tahulah. Jasin. Aku geram sungguh dekat Jasin ni. Sampai bila kita nak diperbodohkan oleh ahli parlimen Jasin ni. Wallahu'alam. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Politik akan datang. Tidak lagi menginginkan manusia-manusia demikian. Hang bodoh. Manusia yang bercakap tetapi tidak jujur. Kenapa negara kita tidak laksanakan hukum hudud? Kita dahulukan yang mana dahulu. Dahulukan masalah uh, atasi kemiskinan. Manusia yang men, menyebut membela Islam tapi tidak yakin benar-benar dengan penyelesaian Islam. Lebih satu hari nanti, Yang Muhammad Tuan Lee Wan Ae, Ketua Menteri Pulau sekarang, satu hari nanti beliau akan mengucapkan iman syahadah. Berrela mengikut DAP. Kita tak boleh anggap dia happy dengan ancaman Kita tak boleh anggap dia happy dengan ancaman Manusia yang kononnya Nak menjaga kepentingan Melayu Kalau dia bangkit Tuhan kita dengan sungai Tak ada bahaya Pelajar dalam Melayu Diajar Tak ada Tetapi memberi mandat kepada DAP Pilih DAP, Pilih DAP. Saya kerahkan semua Orang-orang PAS kerja kuat Ajak orang Melayu Sokong calon DAP Untuk menjadi kerajaan pada hari ini Politik akan datang Wey Pelak, silakan Hampa ni nak tolong rakyat ke Lagi nak menyusahkan rakyat Baru awai Orang yang seperti ini Kini hari kita nak beritahu Presiden aku clean Sudah tidak ada tempat Dalam peta politik Masyarakat bertamadun pada... Dia nak tipu siapa ni weh? Masa akan datang.